Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nik Ahmad Muazzam bin Nik Mazlan. Terima kasih. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Rafiq bin Husin. Saya Nur Afizah binti Ahmad Johan. Assalamualaikum. Nama saya Nurul Ani Syafina binti Ahmad Zainuddin. Assalamualaikum. Saya Adirah binti Zulkifli. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Liana binti Ahmad Nizam. Hai, assalamualaikum. Nama saya Stasha binti Rezalijan. Malaysia merupakan sebuah negara pelbagai etnik yang pesat membangun. Di semenanjung Malaysia, etnik-etnik yang terpesat ialah Melayu, Cina dan India. Di Sabah dan Sarawak, etnik-etniknya lebih pelbagai lagi, termasuk antaranya ialah Kadazan, Bajau, Bidayuh dan sebagainya. Etnik-etnik ini dikategorikan kepada etnik Bumi Putera dan bukan Bumi Putera. Negara kita telah dikatakan sebagai model kepada masyarakat maju yang lain dan diperakui sendiri oleh Barack Obama, iaitu bekas Presiden Amerika dan juga Hillary Clinton di Kuala Lumpur, dalam mengisytiharkan Malaysia sebagai model negara Islam yang moderat, yang progresif dan maju. Ini kerana rakyat negara kita yang berbina etnik ini dapat hidup bersatu padu dan dapat menyelesaikan masalah serta mengelakkan konflik. Konflik antara kaum di Malaysia berada pada tahap yang minima berdasarkan Indeks Keamanan Global 2012. Malaysia berada di tangga ke-20 negara aman dunia dan ke-4 Asia. Perpaduan politik di Malaysia dapat dilihat bermula pada tahun 1950. Gabungan antara UMNO dan MCA telah membentuk perkataan pertama yang diterajui oleh Tunku Abdul Rahman dan Tan Cheng Lok yang dikenali sebagai Parti Perikatan. Ujian pertama mereka memintai pilihan raya Majlis Bandaraya Kuala Lumpur pada tahun 1992 telah mencapai kejayaan yang menyakitkan. Pemimpin-pemimpin kaum yang terbesar iaitu Melayu, Cina dan India pada ketika itu menjadi bawah etnisiti merupakan faktor penting dalam membentuk masyarakat negara ini. Sekarang, jika dilihat, Malaysia gagal memahami maksud keluhuran perlembagaan yang ada dalam hukum negara apabila masih wujud setengah pihak yang persoalkan perkara berkaitan agama, kebebasan bersuara dan penghakiman mahkamah yang disifatkan boleh membawa kepada keruntuhan negara. Justru ini membuktikan bahawa isu keharmonian antara kaum masih menjadi cabaran utama kini walaupun usaha telah diambil. Politik sepatutnya menyatukan, bukan merobohkan. Sebagai negara berbilang bangsa dan agama, kita mesti hidup dalam kerukunan. Tidak dinafikan perbezaan antara nilai etnik juga mengakibatkan hubungan antara kaum bertambah rumit. Oleh itu, orang politik dan pemimpin tidak kira agama dan bangsa perlu menginsafi dan menyedari bahawa tanggungjawab memupuk kebersamaan ialah hak bersama. Bukan melaga-lagakan serta mendorong perbezaan yang boleh merosakkan semua. Kali melalui pembentangan ini, kita akan membincangkan mengenai implikasi, kebaikan dan solusi untuk menangani topik perfakatan politik membentuk keamanan negara. Apakah isu semasa politik di Malaysia? Kemelut politik Malaysia pada tahun 2020 bermula apabila beberapa parti politik bergabung dan cuba membentuk kerajaan baru dengan mendakwa mereka mempunyai majoriti kerusi di Dewan Rakyat tanpa melalui pilihan raya. Ia dicapai melalui penarikan diri Parti Pribumi Bersatu Malaysia atau Bersatu dari Gabungan Pakatan Harapan dan melalui sokongan beberapa ahli politik dari Parti Keadilan Rakyat PKR yang meninggalkan parti itu. Akibatnya, Perdana Menteri pada waktu itu, Mahathir Mohamad meletakkan jawatan. Akhirnya, Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah melantik Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri di mana kerajaan gabungannya akan dikenali sebagai Perikatan Nasional. Pada 22 September 2020, Datuk Seri Anwar Ibrahim merangkap Presiden PKR mendakwa beliau sudah mendapat cukup sokongan untuk menubuhkan Kerajaan Persekutuan. Melihat kepada situasi di mana pemerataan politik tidak diamalkan, jadi kita dapat lihat bahawa politik negara kita pada tahun ini berada dalam antara kedudukan yang paling tidak stabil dalam sejarahnya. Perubahan kuasa boleh berlaku pada bila-bila masa sahaja jika mana-mana pihak berjaya membeli sokongan anggota parlimen di Dewan Rakyat. Tambahan lagi, rakyat muak dengan karenah politik perubatan kuasa yang tidak berkesudahnya sejak PRU ke-14. Jika ditanya kepada rakyat apa yang rakyat mahu, jawapannya rakyat mahukan keselamatan nyawa agar dapat meneruskan kehidupan tanpa diganggu dengan apa-apa tambahan masalah baru. Selesaikan politik perebutan kuasa melalui medan perundingan dan pemufakatan politik. Dalam situasi sekarang, elakkan sama sekali menyelesaikan melalui pertarungan di medan pilihan raya. Sejak daripada hari pertama menerusi kerajaan, Muhyiddin selaku Perdana Menteri
Bertungku Semus melakukan pelbagai usaha dan tindakan melawan serangan COVID-19. Fokus utama diletakkan untuk menyelamatkan nyawa dan kehidupan rakyat. Termasuklah golongan B40 yang amat terkesan akibat serangan COVID-19. Pada waktu yang sama, usaha menyelamatkan ekonomi negara turut diberi tumpuan. Atas usaha gigih kerajaan dan semua pihak yang terbabit, Malaysia menjadi antara negara yang dianggap berjaya melawan wabak berkenaan. Sekarang, apa sudah jadi? Akibat politik perebutan kuasa, bermula dengan PRN Sabah yang terpaksa diadakan, pelbagai parti politik turun ke Sabah untuk berkempen bagi memenangi pilihan raya. Akibatnya, penularan COVID-19 mendadak merebak di seluruh negara. Politik perebutan kuasa jika berterusan tanpa penyudahnya, maka pilihan terakhir yang tinggal ialah menyerahkan kembali kuasa kepada rakyat. Bayangkan guncangan yang bakal menimpa rakyat, masalah ekonomi yang bakal menimpa negara, apa yang akan jadi kepada kehidupan rakyat semasa dan selepas PRU. Oleh itu, semangat pemufakatan politik hendaklah diamalkan oleh setiap parti politik di Malaysia agar negara aman tanpa masalah perebutan dan peralihan kuasa. Kesan keadaan permufakatan politik dapat dilihat daripada peristiwa 13 Mei 1969 yang merupakan peristiwa berdarah dalam sejarah Malaysia. Punca atau rentetan berlakunya peristiwa ini bermula di mana isu-isu perkauman yang menyentuh emosi dan sentimen menjadi tema utama sepanjang kempen ini berlangsung. Semasa kempen pilihan raya 1969, calon-calon pilihan raya serta ahli-ahli politik, terutamanya daripada parti pembangkang, telah membangkitkan soal-soal sensitif berkaitan dengan bahasa kebangsaan iaitu bahasa Melayu, kedudukan istimewa Melayu sebagai bumi putera dan hak kerajaan orang bukan Melayu. Hal ini telah menimbulkan perasaan perkauman dan syak wasangka. Parti Perikatan yang dianggotai oleh UMNO, MCA dan MIC telah mengalami kekalahan yang teruk dalam pilihan raya 1969. Jumlah kerusi yang dimenanginya dalam Dewan Rakyat Parlimen telah menurun daripada 89 kerusi pada tahun 1964 kepada 66 kerusi pada tahun 1969. Parti Perikatan telah kehilangan majoriti 2/3 dalam Dewan Rakyat. Parti Gerakan Rakyat Malaysia Gerakan, Parti Tindakan Demokratik DAP dan Parti Progresif Rakyat PPP menang 25 buah kerusi, manakala PAS menang 12 kerusi. Menurut laporan rasmi Majlis Gerakan Negara yang dipengerusikan oleh almarhum Tun Abdul Razak Hussein, tindakan DAP mengadakan perarakan jalanan meraihkan kemenangan mereka pada 11 Mei 1969 di mana penyokong mereka telah mengutuk dan menghina orang-orang Melayu telah menjadi pencetusnya kepada rusuhan kaum yang telah meragut banyak korban. Hal ini membawa kepada darurat yang diisytiharkan pada 16 Mei 1969 untuk mengawal keamanan negara. Perlembagaan Persekutuan telah digantung dan negara diperintah secara terus oleh Yang di-Pertuan Agong di bawah Undang-Undang Tentera. Baiklah, kesan seterusnya akibat tiada permuafakatan politik di Malaysia ialah melahirkan masyarakat yang tidak bermoral. Masyarakat yang tidak bermoral di sini bukanlah bermaksud semua rakyat Malaysia tidak bermoral, tetapi hanya segelintir yang tergolong dalam golongan tersebut. So, antara contoh atau isu masyarakat yang tidak bermoral di sini ialah isu kes pembunuhan anggota bomba Muhammad Adik Muhammad Kasim pada November 2018. Kes ini berlaku di tapak Kuil Sri Maha Mariaman di USJ 25 Seafield Subangjaya pada 27 November 2018 jam 3 pagi. Pertama sekali, di situ terdapat pergaduhan antara dua pihak mengenai isu pemindahan tapak kuil tersebut yang melibatkan 18 kenderaan dibakar, kemudian 700 anggota bomba keselamatan digerakkan ke lokasi untuk mengawal keadaan tersebut. Menurut kronologi kes pembunuhan ini yang disiarkan oleh Berita Harian pada 18 Disember 2018, anggota tersebut, Muhammad Adik Muhammad Kasim yang berumur 24 tahun, dipukul dan diserang sehingga parah. Kemudian jentera bomba dirosakkan serta dua kenderaan lain dibakar. Kemudian anggota bomba tersebut dikejarkan ke hospital dan dimasukkan ke unit rawatan rapi ICU Sam Darby Medical Center Subang Jaya. Keesokan harinya, beliau dipindahkan ke IJN, Institut Jantung Negara.
pada 28 November 2018, Badan Bertindak Kuil Sri Maha Mariaman telah mendakwa bahawa anggota bomba tersebut parah akibat kemalangan jalan raya. Tetapi Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun mendakwa bahawa dakwaan pihak tersebut adalah tidak benar. Pada 4 Disember, adik mula menunjukkan kesan positif dan mula memberi respon tetapi masih tidak boleh bercakap. Malangnya, pada 16 Disember, kesihatan beliau kembali merosot dan beliau mula kritikal. Keesokan harinya pada 17 Disember, beliau disahkan meninggal dunia di IGN. Kesimpulan kes ini akhirnya Mahkamah Koroner telah memutuskan bahawa kematian Muhammad Adik Muhammad Kasim berpunca akibat jenayah yang dilakukan oleh dua individu atau lebih yang tidak dikenali. Antara kebaikan pemerintah politik adalah kestabilan politik. Pemimpin negara dapat menumpukan sepenuh perhatian mereka kepada membangunkan ekonomi negara dan menjaga kesejahteraan rakyat. Ini kerana pemimpin negara tidak perlu membazirkan banyak masa dan tenaga mereka untuk berbalah di antara ahli-ahli politik yang lain. Kestabilan politik adalah amat penting dalam merencanakan perancangan ekonomi negara. Ini kerana hanya kestabilan politik, sebuah kerajaan dapat melaksanakan segala dasar dan polisi mereka untuk meningkatkan taraf hidup rakyat dan mengukuhkan ekonomi negara. Jadi saya dapat ringkaskan, ada ketiga kesan kestabilan politik. Pertama sekali adalah menjamin pelabur luar dan dalam negara. Ini kerana pelabur-pelabur ini tidak takut untuk melabur ke dalam ekonomi negara kita, dia kerana kita punya politik yang stabil. Kedua adalah nilai mata wang ringgit yang kukuh. Nilai mata wang ringgit akan kukuh kerana permintaan barang-barang kita seperti getah dan kelapa sawit akan tinggi dan pedagang-pedagang luar perlu gunakan wang ringgit untuk membeli barang-barang itu. Ketiga adalah kesejahteraan rakyat akan meningkat kerana ahli-ahli politik akan lebih menumpukan perhatian kepada rakyat-rakyat yang susah dan memberi bantuan kepada mereka. Sebagai contoh, sekarang kita sedang berdepan dengan pandemik COVID-19 yang memerlukan fokus dan kerjasama dari semua pihak untuk menanganinya dengan berjaya tanpa diganggu dengan perbalahan politik dan sabotaj dan khianat politik yang didorong oleh kepentingan peribadi. Jika pemimpin-pemimpin tidak menjaga kesejahteraan rakyat pada masa kemelut seperti ini, ia akan menimbulkan kemarahan rakyat dan boleh membawa kepada kerusuhan dan tunjuk perasaan rakyat yang seterusnya akan mengganggu keamanan negara. Jadi kestabilan politik adalah amat penting untuk menjaga keamanan negara kita. Terima kasih. Assalamualaikum. Saya akan teruskan lagi dengan kebaikan permuafakatan politik membentuk keamanan negara yang seterusnya, iaitu penyatuan dan keharmonian kaum. Isu penyatuan dan keharmonian kaum ini telah pun terbangkit sejak dahulu lagi, dan 13 Mei 1969 adalah kemuncak masalah perpaduan di Malaysia, di mana ianya berkait rapat dengan pilihan raya umum pada 10 Mei 1969, di mana tiadanya permuafakatan politik pada ketika itu. Isu permuafakatan politik di antara kaum dibangkitkan lagi selepas PRU14 apabila UMNO tidak lagi mendominasi politik Malaysia. Ini menyebabkan permuafakatan antara kaum di kalangan parti diambil serius di kalangan politik-politik sekarang. Penyatuan dan keharmonian kaum dapat dicapai melalui permuafakatan politik kerana yang pertama adanya perkongsian kuasa. Hal ini melibatkan ketua dan pemimpin dari setiap kaum untuk terlibat dalam pemerintahan, di mana setiap kaum perlu mencapai kata sepakat dan bertolak ansur bagi mencapai keputusan tanpa mendiskriminasikan hak kaum-kaum yang lain. Seterusnya adalah kuasa veto. Setiap kaum berhak untuk melakukan pembatalan terhadap sebarang keputusan yang dilakukan sekiranya keputusan tersebut tidak memenuhi kepentingan kaum yang lain. Yang terakhir adalah autonomi segmental, iaitu di mana semua kaum mempunyai autonomi untuk menentukan apa yang perlu untuk kaum yang diwakili. Sebagai contoh ialah isu-isu pendidikan, isu-isu agama, bahasa dan juga budaya. Melalui gabungan dan kerjasama ini, penyatuan dan keharmonian kaum di antara kita dapat dieratkan. Oleh itu, permuafakatan politik adalah amat penting untuk kita dan juga seluruh negara. Jadi kita sebagai rakyat hendaklah bersama-sama menjaga perpaduan dan keharmonian di antara kaum sendiri. Terima kasih.
Baiklah rakan-rakan, saya pasti anda semua sangat enjoy dengan pembentangan rakan-rakan saya sebentar tadi, betul tak? Tetapi malangnya kita sudah sampai di bahagian terakhir untuk pembentangan kami hari ini, iaitu konklusi dan rekomendasi. Jadi, setelah terbentuknya Malaysia pada tahun 1963, pelbagai usaha telah dilakukan untuk memupuk semangat kerjasama dan penyatuan penduduk pelbagai kaum dalam pembentukan politik negara. Tetapi malangnya, usaha kerajaan tergugat apabila berlakunya apa? Berlakunya peristiwa 13 Mei 1969. Kawan-kawan, peristiwa ini telah pun dijelaskan dengan lebih lanjut oleh rakan saya sebentar tadi. Walau bagaimanapun, atas usaha kukuh oleh pelbagai pihak di Malaysia melalui pelbagai-bagai saluran termasuk pembangunan politik, Malaysia hari ini bukan sahaja dapat menikmati kestabilan politik, malah sedang menuju kepada penyatuan dan keharmonian kaum. Seterusnya dan yang terakhir, salah satu cadangan yang dapat diusulkan bagi meningkatkan pemuafakatan politik dalam membentuk keamanan negara ialah pihak berkuasa, baik penguat kuasa seperti polis dan institusi undang-undang, haruslah menentukan bahawa tindakan tegas mesti dikenakan kepada pesalah-pesalah yang melakukan kesalahan yang akan menyebabkan perpecahan kaum. Sebagai contoh, ada setengah ahli politik dan NGO yang sengaja menimbulkan kebencian politik di mana ia akan menyebabkan ancaman kepada perpaduan kaum. Isu nasional haruslah dilihat dalam acuan dan agenda nasional. Namun begitu, ada setengah ahli politik dan NGO yang bersekutu yang sengaja melibatkan isu perkauman terhadap perkara ini. Hal ini kerana mereka ingin mendapatkan sokongan daripada NGO tertentu, dan semestinya NGO lain akan berasa tersinggung dan sakit hati tentang apa yang mereka katakan dan mereka lakukan, dan akan menyebabkan konflik dan perpecahan kaum. Jika adanya tindakan tegas oleh pihak berkuasa, ia akan mengurangkan perkara ini dan mengelakkan perkara ini daripada berlaku. Dan ia juga akan menunjukkan bahawa institusi undang-undang negara sangatlah menitik beratkan dan memandang serius tentang perkara seumpama ini. Itu sahaja daripada kami. Sekian, terima kasih.